Tuanku yang di Pertuan Agong memang berhak mengampunkan seseorang itu atas apa jua kesalahan jenayah yang dilakukan sama ada di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur atau di wilayah Persekutuan Putrajaya maupun di Labuan. Di bawah perkataan ampun itu ada terkandung tiga pengertian. Pertama ialah pardon atau ampun am. Kedua ialah yang disebut sebagai tunda hukum atau bahasa Inggerisnya remit. Dan ketiga ialah respite atau dalam bahasa Melayunya lega hukum. Jadi dengan keputusan yang dibuat oleh mahkamah tinggi itu didapati bahawa semua ini tuanku yang di Pertuan Agung boleh lakukan di bawah undang-undang. Cuma yang tidak dapat diluluskan sebagai sah dan sahih di sisi undang-undang ialah addendum atau instrumen yang ditulis oleh tuanku yang di Pertuan Agung ke-16 itu tidak sah. Ianya tidak sah sebab tidak dibuat keputusan itu di dalam mesyuarat lembaga pengampunan. Jika dibuat dalam mesyuarat lembaga pengampunan, selesai sudah hal itu bermakna bolehlah lega hukum itu diperolehi oleh Datuk Seri Najib. Jadi dengan tiadanya kelulusan lembaga pengampunan, maka Yang di Putuan Agong bertindak di luar kuasa perlembagaan. Jadi sama ada di bawah rukun negara atau di bawah judiciary dan di bawah pertimbangan kehakiman, ini salah. Tidak benar mengatakan bahawa raja boleh mengampunkan di mana saja atau cara apa saja. Itu tak benar. Raja kita adalah raja berperlembagaan. Oleh itu, tuanku yang dipertuan agung ataupun raja-raja di negeri-negeri memang boleh mengampunkan sesuatu jenayah tadi tetapi dengan prosedur, dengan cara dan ianya terkandung di bawah perkara 42 perlembagaan Dua perkara. persekutuan. Adakah peguam negara memberi nasihat kepada Tuanku Agong berhubung dengan adendum itu mengikut ceraian ke-9, peruntukan 42. Kita dapati tiada. Akhirnya harus disebutkan di sini juga, perbuatan Tuanku Agong ke-16 menulis dan menzahirkan suratan yang bernama adendum ini tidak diketahui oleh lembaga pengampunan. Ini adalah inisiatif atau langkah utama baginda semata-mata